1. Yuan Sijun, 4. Thank you. Foul. I'm gonna miss. You want to see John 4. One. Eight. Fifteen. You want to see June 21. One. Nine. Sixteen. Twenty-three. Yuan Sijun, 38.
Foul. Luca Brecel, 8. One. Yuan Sijun, 1. And Frank conceded. Set 8.
One. Seven. Thirteen. Twenty. Thirty-eight. 46. 52. 60. 61. 68. 13. Luca Brecel, 20. 4. Luca Brecel, 4. 6. 8.
2. Team 14 and a point. Six. Thirty. 37. 44. 57. 54. 70. 82. 83. 89. 96. 103. 108. 108. Luca Brecel, 6. Yuan Sijun.
6. Luca Brecel, 19. Luca Brecel, 15. Twenty. Foul. Nine. 15. Twenty-one. 1.
5. Thank you. Twenty-one. 29. 35.40. Thanks. 45. 48. 1. 4. 11. Thanks. 9. Luca Brecel, 9. 9. 15. 15 and the frame.
17. Yuan Sijun, 23. 1. 15, 22, 28. 34. 1. 8. 1, 2, 3, 15. 1. 1. 1. Yuan Sijun, 3. 1. 8. Luca Brecel, 8. 4. 1, 2, 3, 4.
5. 11. One. Nine. Seventeen. 24. 31. 38. 44. 1. 9. 16. 23. 30. Luca Brecel. 37.
One. Luca Brecel, 5. One. Seven. Thirteen. Eighteen. 21. 25. 30. 36. 43 on the frame. One. Five. One. 29. 35.
41. Foul. Luca Brecel, 86, and Sijun 4. Foul. Luca Brecel, 4. 1. 15. 22. 29. 8. 15. 21. 27. 1 Sijun. 1. 7.
Luca Brecel, 7. Foul. Eight. Luca Brecel, 8. Three. Yuan Sijun, 3. Foul. Luca Brecel, 4. Yuan Sijun, 5. Five.
Yuan Sijun, 5. 6. Thank you very much. Luca Brecel.